Hai, saya Wati dan anda sedang menyaksikan edisi Jom React. Video kali ini kita nak tengok terapis kita punya reaction bila dia tengah tengok video extraction pimples, blackheads, whiteheads. Kita tengok dia geli ke tak. So syarat dia, dia kena tengok video tu selama at least 20 second lah. Kalau dia geli ke, dia suka ke, kita boleh tengok kat situ. And then dia akan bagi komen. Saya sendiri pun akan tengok video ni. Okay, kenalkan diri. Hai, saya Hidayah. Dah makan belum? Saya tak makan, kuat sikit. Dah, dah makan dah. Tak tahu benda video tu. Hidayah pernah tengok video extraction people, extraction, whitehead, blackhead. Okay, pernah? Selalu? Pernah. Selalu? Selalu, wah, okay. Maknanya dia ni boleh pergi level 5, 6, 3. Okay. Mesti ada yang menggeli kan? Yes. Okay, sebelum ni pernah dapat customer facial yang teruk tak? Mestilah. Pernah, sampai 4-5 kapas habis. 4-5 kapas habis. Okay, okay. Paling rare. Pernah tak pimple tu melompat dia kat muka? Pernah. Serius tak pernah? Pernah. Masuk dekat mata tu. Okay, kita nak start dengan video level 1. Kiranya video extraction ni so-so lah. Okay, ambil phone satu. Okay. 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 Ada button play kan? Okay. Okay. Saya cakap play baru play. Kita tengok sama-sama. Okay. Okay, 1, 2, 3. Okay, kita tengok. Muka tak ada perasaan. Susah sangat pakai cotton bud. Susah sangat. Tengok terapis. Ih, lawa tu. Ni macam biji dalam masakan tu. Apa benda orang main? Apa? Black pepper? Yes. Macam saya nak sebut peel chickity on. Itu pasal kita okay, baru. Okay. Dah. So, okay. Dia pas dalam masa 31 second. Okay. Full okay. Video dia pas. Okay, next. Okay, ni video level 2. Kiranya, tak tahulah saya ambil video ni so-so lah, tapi tak tahulah bagi dia maybe macam boring ke apa ke. Tapi adalah upgrade sikit. Okay, jom tengok. 1, 2, 3, play. Wih, geli dia letak dekat glove. Tapi kita tak buat macam tu kan? Kita tak buat. Kita buat clean, kita letak atas kapas. Agak memaksa di situ. Berapa tahun tak simpan benda ni dalam muka dia? Mungkin dia penternak. Penternak? Penternak. Kalau lah boleh jual, mesti dah gaji. Kalau boleh jual, geng. Dia ni tak ada perasaan, aku tak perhati tu. Tak apa. Dah berapa sekejap? Dah biasa tengok lah. Dah biasa tengok? Okey. Okay, stop. Okay, level 3. Kita tengok. Kalau dia tak ada perasaan aku tak tahu lah juga macam mana. Allah. 1, 2, 3, play. Nampak biasa kan? Okay. Ya. Dia tekan. Ui, najuk. Ni macam sis. Yes. Pernah dapat macam ni tak? Pernah. Macam Maggie tu. Sorry, siapa-siapa yang tengah makan jangan tengok. Ibu sampai berdarah. Okay, untuk video yang level 3 ni, apa betulnya, apa salahnya dalam video ni? Kalau korang tengok betul-betul tadi, dia ada macam berdarah sikit. So, kita sebenarnya tak boleh nak pressure betul sangat. So, kita kena buat setengah power. Tapi kena make sure dia keluar habis lah. Sebab kalau tinggal sisa dalam tu, sama je, tak ada beza pun. Faham. Dia still akan membesar. Faham, okey. Itu nanti kita explain hujung video macam mana kita orang buat. Okey, kita still ada lagi satu video last. Okay. Okay, sekarang kita akan proceed dengan video yang ke-4. Kiranya sepatutnya lagi teruk lah kan. Macam tadi dah keluar Maggi sampai berdarah. Sorry lah kepada yang tengah makan. Okay, saya 1, 2, 3, plate. Okay, dia buka dulu semua. Yes.
macam boleh agak apa yang jadi. So, nanti bila dia picit, dia akan keluar banyak sekali semua. Nice. Dia, dia macam ulat. Yeah. Pernah nampak macam ni? Pernah. Puas ke, geli ke? Puas. Serius. Tapi tinggal pores dia lah besar. Itu memang tak boleh nak buat apa lah. Tapi memang kena bagi bersih lah. Bersih. Memang kat, dekat area hidung ke apa kalau macam ni? Ni dekat bahagian pipi. Bahagian pipi? Eh, dia tak boleh picit hidung orang macam tu tu. Jahat. Tak tahu lah dia. Yelah kalau benda ni dekat bahagian hidung lah. Tapi rasanya dekat bahagian pipi. Faham. Okay, dah stop. Tak nak tengok sampai habis? Tak nak, dia start berdarah. Tak boleh. Okay. Itu video yang keempat. Okay, sekarang dari pandangan terapis kita lah dekat klinik kita, macam mana dia orang buat. So kita nak tahu jugalah. Boleh explain lah macam mana. Daripada mana tu? Daripada customer masuk bilik treatment. Okay, first of course kita akan sediakan katil and then akan jemput customer masuk and then baringkan. Treat dia macam putera. Okay, lepas tu of course first sanitize tangan and then baru clean muka customer. Buat double cleanser lah. First akan remove makeup using makeup remover and then kita akan cuci guna cleansing foam, scrub. And, tapi scrub tu depends on dia punya skin juga. Kalau ada banyak sangat jerawat tak boleh. And terlalu dry pun tak boleh nak scrub. So lepas tu baru kita akan start apa nama tu? Steam. Steamer dalam 5 hingga 10 minit. Bayar nak bagi pores dia terbuka supaya kita, bila kita extract senang nak keluar. Macam tadi tu dia terpaksa tepuk dan baru extract. Then baru kita proceed next service lah. Depends on apa yang customer ambil. Okay, so boleh tak ceritakan pengalaman handle muka orang? Actually benda tu kalau ikutkan memang tanggungjawab kita orang untuk bersihkan muka customer sebersih-bersihnya lah. Tapi depends juga lah, kalau setengah orang tak suka sakit. Kalau tak suka sakit tu kita tak boleh nak buat ganas semuanya. Tapi tak ganas pun diorang buat. Tak ganas. Saya pernah tengok. Saya, ya ke? Ya? Bila masa kau masuk. Okay, teruskan. Okay. Macam mana tadi? Kat mana tadi? Kita kat mana? Lupa dah. Okay. Kalau customer sakit, kita memang takkan buat ganas-ganas lah. Tapi kalau orang tu memang tahan sakit, memang dia suka sakit-sakit, kita still tak buat ganas sebab kita tak nak rosakkan dia punya kulit. Yes. Lepas tu, paling teruk pun kalau picit jerawat tu terkena dekat muka sendirilah. Itu satu pengalaman yang macam Allah Akbar. Dia macam terkejut kejap. Kalau boleh time tu nak pergi cermin nak lap. Nak cuci time tu juga. Time tu juga. Tapi tahan. Tahan tak kena biar dia sorang-sorang kat situ. Lama lah nanti nak tunggu. So, tapi kita teruskan juga. So benda tu kering ke? Tak lah, mesti kena lah. Lap. Ambil tisu, lap. Settlekan customer dulu baru settle diri sendiri. Bagus anak muda. Untuk explanation full ultimate facial kami, kita akan create next video lah sebab terlalu panjang nak explain. Saya boleh simpulkan lah, dia ni memang tak ada perasaan. Saya rasa kalau saya invite terapis-terapis lain pun sama juga, diorang akan tengok. Dah biasa tengok? Macam Tu, tak ada kan video gelak-gelak ke apa? Tak video, apa? Okay, next kita buat video reaction kita gelak-gelak. On. So itu saja untuk episod kali ini. So kita akan jumpa lagi untuk next episode. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe and share kepada kawan-kawan. See you next time. Bye.